Okay. Bukan, bukan. Kaci. Eh, boleh tangguk tak, bang? Sekejap. Ujung. Pakai SP. Sebab dia pakai SP, eh, takut lucut. Ah, okey, bang. Terima kasih, bang. Pakai SP. Ah, makan getah. Makan getah pun. Okey, terima kasih. Makan getah. Mantap. SP tak berani nak jack ke. Pakai SP. Haa, ada hujung. Okey, terima kasih bang. Jadi lah. Kecil terus ya. Haa. Panas juga kawan. Mantap. Sabar. Morning glory. Okey bang, terima kasih bang. Ini jenaha kaci. Oh, kaci banyak. Okey, lepas.
bang. Terima kasih bang. Kecil lah Fee, badu. Itu lah. Okey, terima kasih. Makan juga, Kaci. Okey. Alright, terima kasih. Kaci.
Okey bang, terima kasih bang. Dekat depan ni bukan. Dekat tukun. Terima kasih bang. Awak lagi tadi tak boleh pindah. Dia makan slow. Memang slow. Dua poin tiga. Haa. Try lah timbang ni. Okey bang, terima kasih bang. Baru nak strike. Baru ya. Itu lah. Wah, lucut. Aduh. Dia makan SP ni. Dekat depan ni je. Anjir. Tadi dia berapa kat mana? Depan ni bawah jambatan. Oh. Eh, semalam berapa orang dapat kerapu kat situ? Mak dah ada. Tak ada kerapu. Itu lah. Dah diambil lah semalam. Aduh, lucut pula. Ganas tu. Gerjen, aduh. Dapat sisik je. Langgur ke apa ni? Sipet dia. Terkejut-terkejut makan.